kalau kalau jalan Tengku Abdul Rahman itu dia buat macam jalan kampung baru ni, okey lah. Cantik lah. Yang kasih orang niaga. Kita bukan tak kasih cari tempat lah niaga elok-elok kan. Macam ni tempat ni boleh niaga. Mana ada jalan, jalan kaki boleh orang niaga atas itu anti pun. What we're used to. The vegetable section was really nice. The meat section in where we live, like everything's covered up. Behind glass counters. Very different. Very different. Here it's open and they just sort of, you just walk straight through and there's just everything on display and very different. Yeah.